Survei yang diadakan di ibu kota mendapati bahawa perkara yang perlu dititik beratkan ketika mendapat pemanas air ialah keselamatan dan tekanan air. Memang tidak dinafikan keselamatan merupakan ciri utama pemilihan pemanas air. Namun tidak semua pemanas air mampu menyediakan ciri keselamatan yang diperlukan, ditambah pula dengan masalah tekanan air yang rendah. Lifestyle Info Station akan menerangkan kesemuanya dalam 3 minit. Bercakap tentang pemanas air, selalunya kita akan berkata tentang kualiti dan keselamatannya. Oleh itu, setiap alat pemanas air Alpha yang dihasilkan telah melalui pelbagai peringkat kawalan mutu yang ketat bagi memastikan setiap alat pemanas air ini adalah berkualiti serta selamat untuk dipasarkan. Perlu diingat, mana-mana alat pemanas air sekalipun perlu mempunyai suatu jangka masa jaminan di bahagian elektrikal maupun teknikalnya. Seperkara lagi yang penting adalah sama ada alat pemanas ini dilengkapi dengan 5 ciri-ciri keselamatan seperti alat penghidar keterlaluan panas, jaminan tangki anti bocor, pelindung petir, EELCB atau Electronic Earth Leakage Circuit Breaker, sejenis alat baru yang mampu mengesan sebarang kebocoran elektrik lalu mampu menyekat atau memberhentikan aliran elektrik. Dengan cara ini, ia pasti dapat menyelamatkan nyawa seseorang pengguna. Dan akhir sekali, tentulah kotak atau bekas alat pemanas air yang tahan lasak dan kalis air. Bagi memastikan EELCB di alat pemanas air sentiasa selamat adalah dinasihatkan agar pemeriksaan ini dilakukan sebulan sekali. Caranya sungguh mudah. Pasangkan alat pemanas dan tekan butang test. Jika EELCB tidak ada sebarang masalah, aliran elektrik akan berhenti serta-merta. Selepas itu, tekan butang reset dan alat pemanas air anda akan berfungsi seperti biasa. Bagi masalah tekanan air yang rendah, gunakanlah built-in pump yang disediakan. Tekanan air yang rendah mampu digandakan dari 4 hingga 6 kali ganda. Jika tiada masalah dengan tekanan air, anda cuma perlu padamkan pump tersebut. Dengan kemudahan Fuzzy Logic System, anda boleh mengawal suhu kepanasan air dan dapat menghindari daripada berlakunya kelecuran, terutamanya di kalangan kanak-kanak. Alat pemanas air Alpha datang dalam pelbagai warna yang menarik. Serta, ia mempunyai pelbagai pancutan yang bersesuaian dengan anda. Kebanyakan alat pemanas air yang ada di pasaran mempunyai ciri-ciri yang hampir sama. Tetapi fungsi yang paling penting adalah ciri keselamatan. Pilihlah yang paling hebat dan yang paling selamat untuk keluarga anda. Pemanas air Alpha, ia panas, ia hebat, ia selamat. Untuk keterangan lanjut, sila dial 03 524 6666.